boleh ke apply kalau dah sakit? Yang tu saya akan share saya punya experience kalau untuk kes-kes yang dah pernah sakit and baru nak apply Takaful. Sebenarnya anyone can apply. Okey, cumanya sama ada application tu akan lulus ataupun tak. Okey, cuma cabaran dia bila orang tu dah ada sakit lah ataupun medical history. Okey, especially medical history yang yang quite serious. Okey, so proses dia agak panjang. Okey, sebagai contoh saya ada case yang for example asma. Okey, so asma ni dah ada asma. So macam mana proses dia? Ataupun dah pernah accident, patah tangan, patah kaki, ACL. So macam mana proses dia? So yang pertama sekali kita kena declare everything. So masa dalam application process tu, agent akan tanya beberapa soalan mengenai medical. So declare all the medical history. Okay, so daripada situ company akan tengok, okay, orang ni sakit apa dan seterusnya macam mana. Normally bila company dah tengok, dia akan keluarkan requirement. Okay, so requirement ni lah yang client dan agent kena completekan. Okay, sebagai contoh orang tu pernah patah tangan. Okay, so maybe dia nak minta tolong doktor tengok what is the condition of tangan tu sekarang. Okay, so client kena pergi buat medical check up lah. Ataupun kadang-kadang company cuma minta client jawab beberapa soalan. Okay, sebagai contoh baru ni saya ada satu case yang orang tu ada asma. Okay, so tak perlu buat medical check up, tak perlu dapatkan report sebab based on apa yang dia declare, so company just minta dia isi questionnaire. So isilah questionnaire tu. Dan yang paling mencabar sebenarnya ialah ambil report daripada hospital. Okay, first report ni bukan percuma. Okay, saya ada pergi satu hospital private dekat Shah Alam semalam. Okay, dan saya terkejut dengan dia punya medical report punya fee. Okay, so kena bayar $230. So amount tu client kena bayar. Okay, and yang kedua cabaran dia ialah kalau report tu tak siap-siap. Okay, standard procedure kalau hospital government, saya sebelum ni from my experience, dia orang cakap 28 hari bekerja. Okay, okeylah 28 hari bekerja. And kalau siap awal, for example hari tu saya pergi government hospital dekat Shah Alam, tak sampai seminggu siap dah. Okay, so diorang akan call and agent akan pergi collect lah untuk submit ke company. And kalau report tu tak siap-siap, tak kisahlah daripada government ataupun daripada private hospital, so yang tu memang menjadi satu cabaran lah. Sebab company tak boleh nak approve unless dia dapat details on health condition of orang tu. Lepas kita submit everything, questionnaire ke, medical report ke, tak pun pergi buat medical check up ke. Okay, so once kita dah submit semua ni pada company yang diperlukan, okay, company akan assess lah orang tu punya keadaan kesihatan. Okay, so kalau everything is okay, dia orang akan approve. Jadi kalau company approve, it is a good news lah untuk client. And yang kedua is kalau benda tu exclusion. Okay, exclusion ni maksudnya kita cover everything macam biasa, kecuali sakit yang tertentu yang dinyatakan tu lah. Okay, so kalau client agree to proceed, so kita akan proceed. And kalau client tak agree, then kita cancel lah application tu. Okay, yang ketiga is loading ataupun kita panggil rated up. Okay, so maksudnya katalah masa dia apply tu, dia kena bayar $100.50 sebulan. Okay, disebabkan oleh ada beberapa medical history tadi. Okay, so dia kena bayar maybe $200.50. Okay, so klien ada dua option lah. Sama ada dia nak proceed dengan $200.50 tu, ataupun dia boleh revise sikit benefit untuk reducekan beberapa benefit to meet dengan dia punya budget. Dan yang keempat is orang tu kena loading dan juga exclusion. Okay, so maksudnya macam case tadi $100.50, contoh kena bayar $200.50. Lepas tu sakit tu pula tak cover. So dia bergantung pada medical history masing-masing lah. Dan yang kelima, which is yang terakhir, is decline. Maksudnya pihak syarikat Takaful tak boleh nak offer any kind of coverage due to medical history. Okay, whatever it is, kita just submit je dulu. Okay, just submit application and bayar first month contribution. Sebagai contoh katalah nak submit tu kena bayar $100.50 untuk bayaran sebulan. Okay, so bayar je dulu. And kalau katalah by the end of the application process client tak agree dengan apa terms and condition yang company keluarkan, that money will be refunded to you. Sebab selagi kita tak submit, kita tak tahu apa outcome dia. Okay, agent mungkin boleh share dia punya experience lah, and case macam ni jadi macam mana, case macam ni jadi macam mana. Okay, but then
keputusan yang muktamad sebenarnya daripada pihak company. So just submit your application, try untuk completekan semua requirement yang company minta tu secepat mungkin supaya kita boleh dapat coverage secepat mungkin. Hopefully jawapan saya boleh membantu orang-orang dekat luar sana yang mana nak ada perlindungan takaful tapi dah pernah ada medical history. Okay, so next video saya akan share pula apa kita akan dapat lepas sijil takaful kita approve.